saya memilih SKPM ini adalah untuk mata pelajaran matematik ini. Penglibatan murid amat penting kerana di situ kita dapat lihat mereka memahami apa itu pelajaran yang telah dipelajari. Jadi sebenarnya saya dah letakkan beberapa bungkusan di dalam meja kamu. Okey. Jadi cuba tengok di dalam meja kamu. Siapa yang ada bungkusan itu? Ada? Siapa yang ada bungkusan? Sila ke hadapan kelas. Okey? Okay, kita tengok berapa bilangan lollipop yang mereka perolehi. Okey, kita mula dengan Hazim. Okey, mari kita kira sama-sama. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya, 7 batang lollipop. Okey, yang terakhir Atira. 1, 2, 3, 4 batang lollipop. Okey. Adakah lollipop yang mereka perolehi adalah sama? Tidak. Jadi bagaimana kita nak cari purata bagi keempat-empat rakan kita ini supaya lollipop mereka sama bilangannya? Okey. Siapa? Ya, Afika. Cari jumlah keseluruhan lollipop. Ya, bagus. Kita kena cari jumlah bilangan lollipop. Okey. Sekarang ni kita akan kira. Okey, kita akan jumlahkan. Okey. Hazim? Okey. Berapa yang dipilih oleh Hazim? 7. Jadi kita kena senaraikan dulu. Okey, Hazim, kita dapat 7 batang lollipop. Okey, Safia? 6. Okey. Badrisha? 7. Okey. Atira? 4. Okey, jadi jumlah kuantiti okey bahagi dengan bilangan kuantiti. Okey, 7 tambah 6. Okey, tambah 7 tambah 4. Okey, kita kena bahagi sebab ada berapa orang di sini? 4 orang. Jadi 7 tambah 6 tambah 7 tambah 4. Siapa boleh bagi jawapan? Siapa? 24. Okey, 24 bahagi 4. Okey, Syafiqah. Sama dengan 6. Ya, bagus. Cekap. Ya, bahagi awak. Okey, 6. Jadi mereka akan dapat seorang berapa? 6. Okey, sekarang Hazim kena bagi satu kepada rakan sebelah lah. Ha. Okey. Safia? Okey. Kena bagi berapa? Ya? Satu juga. Okey. Okey. Si Ani. Patricia, kena bagi berapa? 2. Okey. Tira, sekarang awak ada berapa? 6. Jadi, kita dah dapat tahu keseluruhan purata iaitu seorang murid akan mendapat 6 batang lollipop. Okey. Jadi, untuk seterusnya, saya nak soal individu pula. Tadi kita jawab ramai-ramai.
Sekarang kita akan saya akan tanya mengenai awak purata secara individu. Okey, sila buka buku teks awak. Buka muka surat 216. Okey. Cuba lihat soalan 3. Okey. Sekarang saya nak awak jawab okey soalan A, C dan E. Okey. Sekarang saya edarkan kertas, awak jawab di atas kertas saya. Sementara awak buat, saya akan random name. Ha, ya, siapa akan kena menjawab di papan putih. Okey? Jadi saya akan random. Siapa? Nur Syafika Atira. Okey. Sila bawa buku. Okey. Okey, ikut langkah yang saya ajar tadi. Okey, terima kasih Syafika. Okey. Fajiha. Jawapan yang Syafika buat adakah sama dengan jawapan awak? Sama. Sama. Ya. Betul ke kawan? Sama. Betul tak jawapan kawan Syafika? Betul. Okey, bagus. Soalan yang terakhir. Majidah. Okey. Okey, yang lain terus juga menjawab. Pastikan ketiga-tiga soalan awak buat juga. Sekarang kita akan buat aktiviti kumpulan. Okey, tutup buku awak semua. Okey, di hadapan ni. Okey, saya akan edarkan setiap kumpulan sehelai sekeping manila kad. Ha, ataupun kad manila, okey, pen marker dan soalan. Jadi apa yang dia ditanya dalam soalan ni? Okey, jadi saya nak ketua kumpulan sila ke depan. Okey, kumpulan satu dahulu. Okey, soalan. Okey, ambil kumpulan satu. Okey. Sekarang cuba buka. Okey. Sambung surat yang diambil oleh ketua kamu. Okey, keluarkan. Okey. Apa soalan kumpulan satu? Sila bangun. Okey. Cari purata duit belanja tiga orang ahli kumpulan kamu. Elok pun kita perlu rehat lagi. Okey? Jadi pilihlah. Okey? Tiga orang. Mana siapa? Okey? Jadi kumpulan dua. Okey, cari saiz kasut. Ada ke saiz kasut awak lagi ni? Okey, nak berapa orang di situ? Tiga orang. Jadi, pilih siapa nak kasut siapa ni. Okey. Bulan tiga. Bilangan? Pensel. Okey, pensel empat orang ya? Okey. Jadi, pilih orang siapa bawa pensel banyak. Kira. Okey. Tadi berat. Okey, ya, berat. Okey, nak dua orang saja ya. Okey ya. Pilih. Ada alat kat belakang dia ada alat. Okey.
sejajar dengan inisiatif KPM yang meminta kita menggunakan ICT dalam PDP. Okey, selain itu saya menggunakan kad Manila, pen marker supaya mereka dapat menghasilkan hasil kerja mereka untuk dibentangkan di hadapan atau di mana-mana sudut di bahagian kelas kita. Okey, dengan ini mereka dapat satu semangat, ya, semangat untuk menghasilkan sesuatu itu dengan lebih baik apabila hasil mereka tu dipaparkan. Okey, sekarang tiba masanya untuk pembentangan. Okey, dah bersedia? Sudah. Okey, kita mulakan dengan kumpulan pertama. Okey, siapa yang akan membentangkannya? Okey, bangun. Okey. Kawan, tolong bangun, tolong tampal. Okey, baca soalan dulu ya. Apa soalan yang awak dapat? Mana soalan? Okey. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya wakil daripada Kepulauan Satu. Kami telah mendapat soalan iaitu cari purata duit belanja tiga orang ahli kepulauan kami. Di sini saya akan bentangkan dapatan yang kami telah buat. Bukan saya itu Afila telah membawa sedikit. Bakara Batisha pula telah membawa berikit. Dan Wajihah membawa tiga ribu. Kami akan menjumlahkan kesemua tiga orang rakan tiga orang ahli kepulauan kami menjadi RM6. Selepas itu kami akan membahagikan jumlah tadi kepada tiga orang ahli kepulauan kami. Dan jawapannya ialah RM2. Kami telah membahagikan RM2 itu kepada Afrina, Wajihah dan Patricia. Sekian, terima kasih. Okey, bagus. Okey. Lisan cantik, kemas. Okey, ya. Bagus. Kumpulan yang terakhir, kumpulan 4. Kami memilih dua orang ahli kumpulan kami iaitu murid A, Hazim dan murid B, Ahta. Hazim mempunyai berat iaitu 29.7 kg, manakala Ahta mempunyai berat iaitu 45.8 kg. Untuk mencari purata kedua-dua ahli kumpulan kami, kami menambahkan berat murid A dan murid B. Apabila menambah, kami mendapat jumlah sebanyak 75.5 kg. Selepas menambah, kami bahagikan kepada jumlah murid tersebut iaitu 75.5 kg bahagi 2. Apabila kami dah bahagi, kami mendapat jumlah sebanyak 37.75 kg. Purata berat dua orang ahli kumpulan kami ialah 37.75 kg. Sekian, terima kasih. Okey, bagus. Bagus. Okey. Jadi, kita dah buat latihan di dalam kelas. Jadi, saya nak bagi kerja rumah lah. Kerja rumah pasti ada. Okey. Saya akan hantar. Ya, saya telah akan hantar soalan di dalam Frog VLE awak. Okey. Jadi, soalannya tengok di latihan 2. Okey, nanti awak dapat saya punya site ni dan awak buka. Okey, saya dah sediakan 5 soalan. Okey, hitung purata berikut. Jadi yang ini saya nak awak letakkan jawapan di ruang text assignment di sini. Okey, boleh kelas? Boleh. Letakkan jawapan sahaja. Nombor 1 apa jawapannya? Itu enter, terus nombor 2 apa jawapannya? Hingga dah soalan yang ke 5. Boleh ke buat? Boleh. Okey, saya bagi tempoh seminggu untuk awak jawab soalan ni.
Diharap guru-guru baru dapat menggunakan bahan mawujud yang ada di sekeliling kita dan menggunakan ICT untuk menambah baik PDP kita supaya menjadi menarik dan menarik minat para pelajar kita. Ya, lepas tu dah siap komplit, awak hantar balik kepada saya. Okey? Boleh kelas? Boleh. Okey. Setakat ini dulu pelajaran kita pada hari ini. Kita akan jumpa pada esok hari.